untuk Anugerah Putri 2019. Penerima anugerah ini ialah Nurul Syazrin Amira binti Abdul Malik. Beliau tidak dapat bersama-sama kita pada hari ini kerana sedang menuntut di Sekolah Sukan Malaysia Gambang Pahang. Pemilihan beliau sebagai penerima anugerah Putri 2019 atas kejayaan beliau mendapat tempat ketiga dalam acara 5,000 meter jalan kaki di Kejohanan Olahraga MSSM di Johor. Untuk itu, majlis mempersilakan Bonda Nurul Syazli iaitu Puan Naimah binti Khalil untuk menerima anugerah. Dipersilakan.